Okey semua, Assalamualaikum dan selamat petang. Awak boleh dengar tak suara saya? Waalaikumsalam. Dengar doktor? Nampak tak Waalaikumsalam. skrin Dengar yang doktor. saya share ni? Nampak tak skrin saya? Nampak doktor? Nampak doktor. Alright. So kita start kelas kita hari ni. So last class hari Selasa kita dah masuk topik binomial expansion, di mana binomial expansion tu adalah topik yang terakhir untuk chapter 3 dan topik yang terakhir juga untuk kita punya course. So maksudnya kita dah habis syllabus. So hari ni saya akan buat sedikit revision berkenaan dengan Taylor series expansion dan juga McLaurin series. Okay, dalam chapter 3. Chapter 3 adalah chapter power series. Okay, dalam chapter power series ni kita belajar tentang macam mana kita nak expand sesuatu function. Okay, so kita panggil dia adalah function expansion. So macam mana kita nak expand sesuatu function ni ada 3 cara. Yang pertama kita belajar dengan menggunakan Taylor theorem yang kita namakan dia sebagai Taylor series expansion. Kemudian kita belajar yang kedua, kita namakan dia sebagai McLaurin series expansion. Dan yang ketiga, yang terbaru sekali, kita belajar tentang binomial expansion. Okay, so ketiga-tiga Taylor, McLaurin and binomial series ini adalah method untuk kita expand kita punya function. So kenapa kita kena expand kita punya function? So expansion of the function ini adalah satu alternative way macam mana awak nak approximate atau nak estimate nilai sesuatu function. Contohnya kalau kita ada sin 86 degree, okay, sebenarnya kita boleh je tekan calculator directly, tak ada masalah. Tapi kalau untuk keadaan-keadaan tertentu di mana kita tak ada calculator contohnya, okay, so is a knowledge for you untuk tahu yang kita ada another way macam mana kita nak estimate value function yang macam ni. Okay, iaitu dengan gunakan expansion of a function. So kita expand function kita. So expansion ini dia akan memberi awak satu bentuk function yang lebih mudah. Okay, instead of kita ada sin, kita ada cos, kita ada tan contohnya, ln, exponent. So function-function tu adalah function-function yang mempunyai non-linear function. Okay, sin, exponent, ln tu kita panggil dia non-linear. Instead of kita ada function-function tersebut, bila kita expand, kita akan dapat function yang dalam bentuk lebih mudah. Kita hanya ada x sahaja dalam function kita. Okay, so kenapa kita kena expand function? Reason dia adalah kerana untuk kita approximate dan estimate nilai sesuatu function, expansion ini sangat membantu, sangat memudahkan kerja kita. Okay, sebenarnya kita boleh tekan calculator tapi ini adalah knowledge untuk awak tahu macam mana awak nak approximate dan estimate nilai sesuatu function tanpa menggunakan calculator, iaitu dengan menggunakan the expansion. Alright, so the first expansion yang kita belajar adalah Taylor series expansion. So Taylor series expansion ini dia dalam dua bentuk. Okay, so kalau awak tengok past year, soalan power series ni memang soalan wajib lah, setiap tahun akan keluar. Sama ada dia akan tanya awak 2 daripada 3 series ni ataupun ketiga-tiga series. Memang setiap tahun akan ada soalan power series. Alright, tapi kita akan mention kepada awak nak guna series yang mana. Nak guna Taylor series ke, nak guna McLaurin series ke, nak guna binomial series. Okay, and all of you is always formula untuk Taylor series, McLaurin series and binomial series. In fact, dekat dalam soalan tu kita akan tulis, okay, Taylor series macam ni, binomial series macam ni, McLaurin series macam ni. So you tak perlu hafal. Yang paling penting adalah untuk you tahu macam mana cara nak guna Taylor series, apa perbezaan Taylor series dengan McLaurin series, macam mana nak guna binomial series. Itu benda yang paling penting. Okay, so kita go through the Taylor series expansion first. So Taylor series expansion ini adalah the expansion of a function at 2 points. Yang pertama adalah pada point x minus a. Okay, kalau dia kata expand the function fx expand the function fx sin x at x minus 3 contoh. Okay, so itu adalah yang pertama, expansion of the Taylor series expansion at x minus a. So bila kita expand the Taylor series expansion at x minus a, the expansion akan dapat fx equal to, ni expansion dia tak perlu hafal sebab awak boleh refer.
Untuk X minus A, awak akan dapat expansion dia Fx equal to F A plus F prime A X plus F double prime A bahagi 2 factorial X, X minus A, okay, X minus A kuasa 2, okay, plus F triple prime A bahagi 3 factorial X minus A kuasa 3 plus dot dot dot. Apa maksud plus dot dot dot? Okay, so you need to know that this series is called as infinite series. Kalau infinite series tu maksudnya series yang tiada penghujung, tak berhenti. Okay, because kita boleh ada banyak term kalau kita nak jawapan ni yang sangat close kepada real answer. Contohlah, okay, kita nak estimate Fx sama dengan sin x cube contoh. Okay, di mana X ini saya terus bagi nilai. Contoh kalau kita nak estimate sin 370 degree contoh. Okay, so katakanlah jawapan sebenar. Kalau awak tekan kalkulator, jawapan sebenar 0.89792 contoh. Jawapan sebenar kalau tekan kalkulator 0.89792. Bila kita guna expansion, mungkin awak akan dapat jawapan dia lebih kurang 0.8978 contoh. Semakin panjang kita expand kita punya function, kita akan dapat jawapan yang semakin dekat dengan jawapan sebenar. Maksudnya kalau kita nak jawapan yang accurate, kita kena expand function ni semakin panjang. Semakin panjang function ini kita expand, kita akan dapat jawapan yang hampir dengan jawapan sebenar. Okay, so that this function is called infinite function, infinite series, because you can choose you nak stop dekat mana. You boleh pilih you nak stop dekat mana. Untuk kes awak, kita akan mention sama ada kita nak awak stop pada X kuasa 4 ke, atau kita kata buat series expansion until third term ketiga. So macam mana awak nak kira term ketiga? So awak akan kira daripada yang mula-mula ni sebagai term yang pertama, term yang kedua, term yang ketiga. Maksudnya kita buat sampai sini je lah. Kita stop. Okay. Tapi kalau saya cakap ke awak, okay, awak expand this function until x to the power of 4. So awak kena sambung lah. Okay, so untuk sambung this series of expansion, you can see the pattern. Kalau awak nampak pattern dia, dekat sini dia integrate, dia differentiate 3 kali. Dia bahagi dengan 3 factorial. Dia kuasakan dengan 3. Dia differentiate 2 kali, bahagi dengan 2 factorial, kuasa dengan 2. Differentiate sekali, bahagi dengan 1 factorial sebenarnya. Tapi 1 factorial sama dengan 1, so kita tak tulis. Okay, bahagi dengan 1 factorial, kuasa dengan 1. So kalau kita nak teruskan expansion ni, kita dah nampak dah pattern dia. Okay, kita boleh buat seterusnya adalah differentiate 4 kali. Okay, bahagi dengan 4 factorial, darab dengan x minus a kuasa dengan 4. Alright, so ini adalah cara macam mana kita nak tulis kita punya Taylor series expansion. So yang ada kat dalam kotak biru ni lah. Alright, so macam mana kita nak guna Taylor series expansion ni untuk cari expansion of a function? Kita tengok contoh. Okay, so kat sini ada contoh, expand the function fx sama dengan 2 bahagi 1 plus x in power x minus 1. So kalau awak tengok dekat sini, dia bagi power x minus 1. So kita ada x minus a. Okay, so the first thing is to note what is your function. Awak kena tulis function awak apa. So this is the given function. Okay, so fx kita adalah 2 bahagi 1 tambah x dan a kita sama dengan 1. So awak kena tahu a awak berapa. Okay, a awak sama dengan 1. So soalan tanya, soalan minta awak expand the function fx equal to 2 over 1 plus x in power x minus 1 up to the term containing x minus 1 to the power of 4. Dia suruh kita expand sampailah ada term x minus 1 to the power of 4. So of course sampai sini lah. A kita sama dengan 1 kan. So x minus 1 to the power of 4. So bila kita nak buat expansion of a function, yang paling penting untuk awak cari adalah this one. The function of A
the differentiation, the first differentiate of FA, F prime A, the second derivative F double prime A, the third derivative F triple prime A, and the fourth derivative F fourth prime A. So ini yang awak nak kena cari. Okay, bila kita dah ada semua benda ni, baru kita boleh guna formula Taylor series expansion ni. So kita nak cari apa dia FA, apa dia F prime A. Sekarang awak dah tahu A awak adalah 1. Dan awak diberi fx awak adalah 2 bahagi dengan 1 tambah x. Okay. So, kalau kita nak cari FA, maksudnya kita nak cari F1 sebab A kita adalah 1. So, macam mana nak cari F1 bila awak dah ada fx? Caranya hanyalah gantikan x awak ni dengan A, dengan 1. Okay. So, bila awak gantikan x dengan 1, awak akan dapat 2 bahagi dengan 1 tambah 1 sama dengan 2 bahagi 2. So, sama dengan 1. Okay. Kalau kita ada fx sama dengan 4x tolak 3 contoh. Kalau saya nak cari f3, macam mana cara dia? Saya gantikan x ni dengan 3. Kalau saya nak cari fb, macam mana cara dia? Saya gantikan x ni dengan b. Okay, so samalah konsepnya dengan apa yang kita buat sekarang. Kita dah ada fx, kita nak cari fa, tapi kita dah tahu a kita adalah 1. Maksudnya kita nak cari f1. So macam mana nak cari f1? Kita gantikan x kita dengan 1, so awak dapatlah f1 adalah 1. So sekarang awak dah selesai yang ini, dah cari dah f1. Okay. So now, apa yang kita nak cari next adalah f prime 1. A kita adalah 1. Kita nak cari f prime 1. Sebelum kita boleh cari f prime 1, kita kena cari dulu f prime x. So macam mana kita nak cari f prime x? Kita kena differentiate fx. Differentiate fx, baru awak boleh dapat f prime x. Tapi awak kena ingat, untuk kita differentiate, x ni tak boleh duduk kat bawah, dia kena duduk dekat atas. So awak kena bawa dia naik atas dulu. Okay, so bila awak bawa dia naik atas, dia akan jadi apa kelas? Kalau bawa dia naik atas, dia akan jadi apa? Negatif. Kuasa dia negatif 1. Okay, so bila kita dah bawa dia naik atas, baru senang untuk kita cari dia punya derivatif. Baru senang kita nak differentiate. Macam mana nak differentiate? Negatif 1 ni kita darab dengan 2 kat depan. So kita ada negatif 2. 1 tambah x salin balik. Kuasa kat belakang ni kita tolak 1. So dia jadi negatif 2 kat sini. Okay. Dan nak senang tengok, awak bawa turun balik bawah. So apa yang awak ada adalah negatif 2 bahagi dengan 1 tambah x kuasa 2. Okay. So sekarang kita dah ada f prime x. Yang kita nak adalah f prime a. Apa dia? Cakap dengan saya ke? Tak. Okay. So f prime 1 sama dengan kita masukkan nilai x ni dengan 1. Okay, so kita dah ada f prime x, sekarang kita f prime 1. So kita masukkan nilai tu dengan 1. So kita ada bahagi dengan 1 tambah 1 kuasa 2. So negatif 2 bahagi dengan 1 tambah 1, 2. 2 kuasa 2, 4. So awak akan dapat negatif 1 per 2. Okay. So sekarang awak dah ada f1, awak dah ada f prime 1. So awak boleh teruskan dengan f double prime 1. So sama juga, nak cari f double prime, okay, kita kena differentiate f prime. Okay, so differentiate, ambil yang kuasa ni buat pergi depan, darab. So negatif 2 darab negatif 2 dapat 4. So 1 tambah x, kuasa ni tolak 1. So kita ada negatif 3 kat sini. Okay, so kita ada 4, 1 tambah x kuasa negatif 3. Okay, so nak senang tengok, kita bawa balik turun bawah. So kita ada 4 bahagi dengan 1 tambah x kuasa 3. Okay, so sekarang kita nak cari f double prime 1. Okay, kita nak cari f double prime 1 sebab a kita adalah 1. So kita gantikan x kita dengan 1. So kita ada 4 bahagi dengan 1 tambah 1 kuasa 3. So 1 tambah 1, 2, 2 kuasa 3, 8. So kita ada 4 bahagi dengan 8 sama dengan 1 per 2. Okay, dah selesai ke belum? Belum lagi. Kita kena cari pula f triple prime. So kita teruskan. Okay, teruskan cari f triple prime.
So nak cari F triple prime kita kena differentiate F double prime. So negatif 3 darab dengan 4 awak akan dapat negatif 12. 1 tambah X kuasa ni tolak 1 so jadi negatif 4. Okay, so nak senang tengok again kita pindahkan balik X ni ke bawah. So awak ada negatif 12 bahagi dengan 1 tambah X kuasa 4. Okay, and yang kita nak cari adalah F triple prime A. So F triple prime A kita adalah 1. So kita nak cari F triple prime 1. So macam mana nak cari? Gantikan nilai X dengan 1. So awak ada negatif 12 bahagi dengan 1 tambah 1 kuasa 4. So ada negatif 12 bahagi dengan 1 tambah 1, 2. 2 kuasa 4 sama dengan 16. Okay. So kecilkan kita dapat negatif 3/4. Okay. So last kali kita kena cari F fourth prime, 4 kali differentiate. So F fourth prime A sama dengan, okay, so differentiate this one. Negatif 4 darab dengan negatif 12. So akan dapat 48. 1 tambah dengan X, kuasa ni tolak 1. So awak dapat negatif 5. Okay. So nak senang tengok bahagi 48 bahagi dengan 1 tambah X kuasa 5. Okay, siapa yang tak mute tu? Mute please. Alright. So kita ada 48 bahagi dengan 1 tambah X per 5. So kita nak cari nilai. So sekarang kita masukkan nilai A sama dengan 1. Gantikan saja 48 bahagi dengan 1 tambah 1 kuasa 5. So kita ada 48 per dengan 32. So kecilkan awak akan dapat 3. Alright, so awak dah selesai dah. Okay. Sekarang awak dah ada sampai F fourth prime. So apa yang kita kena buat cuma kena masukkan dalam formula sahaja. Okay, so saya bawa formula ni turun bawah. Okay, so ini formula kita. Kita dah cari tadi semua nilai-nilai yang kita nak. Okay, kita dah cari sampai F fourth prime. So apa yang kita nak buat sekarang adalah masukkan dalam formula. Untuk kita cari kita punya fx expansion untuk function kita, yang pertama kita perlukan f1. Okay, kita 1 So kita perlukan f1. So f1 kita dah cari tadi sama dengan 1. So salin balik 1. Tambah f prime 1. So f prime 1 tadi negatif 1/2. Okay, so kita ada negatif 1/2. X tolak A. So A kita 1, jangan lupa. Tambah dengan F double prime 1. So F double prime 1 adalah 1/2. Okay, so 1/2. Bahagi dengan 2 factorial. 2 factorial adalah 2. X minus A. So A kita adalah 1 kuasa 2. Tambah F triple prime A. So F triple prime adalah negatif 3/4. Kita ada negatif 3/4 bahagi dengan 3 factorial. So 3 factorial adalah 6. Okay, X minus A. A kita adalah 1 kuasa 3. Tambah F fourth factorial. So fourth factorial adalah 3/2. Bahagi dengan 4 factorial. So 4 factorial adalah 4 factorial. 4 kali 3, 12 kali 2, 24. X minus 1 kuasa 4. So kita dah buat dah pun expansion. Sekarang ni awak dah siap dah pun expansion. Kalau awak bagi jawapan macam ni pun dah dikira betul. Cuma next step adalah untuk kita simplify expansion kita, permudahkan. Okay, so kalau awak tengok dekat sini, okay, awak ada plus minus. So kita akan ada fx sama dengan 1/2 x minus. Okay. So this one 1/2 bahagi dengan 2 awak akan dapat plus 1/4 x minus 1 kuasa 2. Lepas tu this one positif dengan negatif awak dapat negatif 3/4 bahagi dengan 6 awak akan dapat 1/8. Boleh tengok kalkulator 3/4 bahagi dengan 6 awak dapat 1/8. X minus 1 kuasa 3 tambah 3/2 bahagi dengan 24 awak akan dapat 1/16
x minus 1 kuasa 4. So inilah dia Taylor series expansion untuk function fx sama dengan 2 per 1 tambah x pada x minus 1. Okay, so Taylor series expansion ni kalau awak tengok daripada instead of awak ada tadi 2 per 1 tambah x, okay, pada x minus 1, sekarang kita ada function kita, expansion kita dalam bentuk macam ni. Okay, dia hanya melibatkan x sahaja. Alright, so ini adalah the Taylor series expansion. So dalam Taylor series expansion yang paling important untuk kita cari adalah this one. F prime, F double prime, F triple prime and F fourth prime depends pada sampai takat mana expansion yang awak nak buat. Okay, selebihnya tu awak hanya perlu menggunakan formula sahaja. Kita tengok contoh lagi. Okay, so expand function fx equal to sin x as a power series of x minus pi over 3 as far as the term in x to the power of 4. So dia nak sampai x power of 4. So kalau sampai x power of 4 samalah macam tadi. Sampai sini. Sorry. Okay. So kalau dia nak x sampai x power of 4, so sampai sinilah kita kena cari inilah F prime, F double prime, F triple prime and F fourth prime. Alright. So sekarang awak tengok soalan minta kita cari, kita expand function untuk fx sama dengan sin x pada x minus pi over 3. So this one is x minus a. So terus note kat sini, function awak adalah sin x dan nilai a awak adalah pi over 3. Okay, sebab ini adalah sangat important. Okay, sekarang kita nak expand kita punya function. Kita nak buat the Taylor series expansion. So we know that untuk kita buat Taylor series expansion, kita akan masukkan atau kita akan gunakan formula fx sama dengan fa. So sekarang a awak adalah pi over 3. So f pi over 3 tambah dengan f prime pi over 3 x minus pi over 3. Ini formula cuma saya masukkan nilai a. Kalau awak tengok ini formula dia. Sorry. Ini formula. Okay, cuma saya gantikan nilai a dengan pi over 3 sebab kita dah tahu a kita adalah pi over 3. So, tambah dengan f double prime pi over 3 bahagi 2 factorial x minus pi over 3 kuasa 2. Tambah dengan f triple prime pi over 3 bahagi 3 factorial x minus pi over 3 kuasa 3. Tambah dengan f fourth prime pi over 3 bahagi dengan 4 factorial x minus pi over 3 kuasa 4. So ini yang kita nak. Okay. Ini yang kita nak cari. So benda yang pertama awak kena cari adalah f pi over 3, f prime pi over 3, f double prime pi over 3, f triple prime pi over 3 dan f fourth prime pi over 3. So sekarang kita ada fx. Fx kita adalah sin x. Okay. And we know that a kita pi over 3. So nak cari f pi over 3, apa yang awak kena buat? X ni awak kena ganti dengan pi over 3. So dia akan jadi sin pi over 3. Okay. So kita boleh cari nilai sin pi over 3. Kalau trigonometric function ni saya suka menggunakan roda of trigonometric identities. Saya tunjuk kat awak. So ini adalah roda of trigonometric identities. Awak boleh dapat kat Google pun. So macam mana nak guna roda ni? Okay, kejap ya. Boleh nampak tak kelas? Boleh Doktor. Okay. So macam mana kita nak guna roda ni? Saya suka guna roda ni kalau trigonometric identities. Okay, saya ajar macam nak guna roda ni. Okay, kalau awak tengok dekat sini, kita nak cari sin pi over 3. Okay. So kalau awak tengok dekat sini pi over 3. Okay. So this one is for cos pi over 3. This one is for sin pi over 3. So bila kita nak cari sin pi over 3, nilainya adalah sec 3 over 2. Okay.
Kalau contohnya awak nak cari cos 3 pi over 4. Contoh awak nak cari cos 3 pi over 4. Okay, awak cari 3 pi over 4 kat mana? So this one is 3 pi over 4. Okay, so this one will be cos. This one will be sine. Okay, so cos 3 pi over 4 is negative sec 2 over 2. So ini cara macam mana kita guna roda trigonometric identities ni yang boleh dapat dekat Google. Okay, so sekarang kita cari sin pi over 3. So kita dapat sin pi over 3 adalah sec 3 over 2. So next, okay, kita dah dapat f. Kita nak cari f prime pula. So nak cari f prime, kena differentiate. Okay, so differentiate sin, kita dapat cos x. Okay, so kita nak cari f prime pi over 3. So apa yang kita kena buat? Gantikan x ni dengan pi over 3. So kita ada cos pi over 3. So tengok dekat roda. Cos, this one pi over 3. Cos pi over 3 adalah 1/2. Okay, so kita next, kita dah jumpa, kita dah ada f pi over 3, kita dah ada f pi over 3 dengan f prime pi over 3. So next kita nak cari f double prime. So f double prime x adalah differentiate cos. Differentiate cos dapat negative sin x. Okay, so kita nak f double prime pi over 3. So kita gantikan x dengan pi over 3. So kita ada negative sin pi over 3. So tadi awak dah ada sin pi over 3 adalah sec 3 over 2. So kalau negative sin pi over 3, dia akan jadi negative sec 3 over 2 lah. Alright. Next, f triple prime x. So kita kena differentiate this one. Ada negative dekat depan. Differentiate sin, awak dapat cos x. Okay. So now kita nak f triple prime pi over 3. So gantikan x dengan pi over 3. So akan dapat negative cos pi over 3. Okay, so tadi kita dah cari cos pi over 3 adalah 1 over 2. So kalau negatif, kita ada negative 1 over 2. Okay. So kita dah ada f double, kita dah ada f triple. Now we want f fourth prime. So f fourth prime. Okay, negative. So differentiate cos, awak dapat negative sin. Okay, so negative dengan negative positive sin x. Okay, so kita nak f fourth prime pi over 3. So is equal to sin pi over 3. So sin pi over 3 adalah sec 3 over 2. So kita dah ada semua dah. Kita dah ada f pi over 3, kita dah ada f prime pi over 3, kita dah ada f double prime, kita dah ada f triple prime, kita dah ada f fourth prime. So now kerja kita hanyalah masukkan saja dalam formula expansion ni. So awak adalah expansion fx sama dengan f pi over 3. So f pi over 3 awak adalah sec 3 over 2 tambah f prime pi over 3. So f prime pi over 3 adalah 1 over 2 x minus pi over 3. Okay, tambah f double prime. So f double prime adalah negative sec 3 over 2 bahagi dengan 2 factorial. So 2 factorial sama dengan 2 x minus pi over 3 kuasa 2 tambah f triple prime. So f triple prime adalah negative 1/2 bahagi dengan 3 factorial. 3 factorial adalah 6 x minus pi over 3 kuasa 3. Okay. Tambah f fourth factorial. So f fourth factorial adalah sec 3 over 2 bahagi dengan 4 factorial. So 4 factorial adalah 8. 4 factorial adalah 24. Okay, bahagi dengan 24. X minus pi over 3 kuasa 4. Okay, so sampai sini sebenarnya kita dah selesai pun Taylor series expansion kita. Okay, so kalau awak bagi jawapan sampai sini pun kita dah consider betul. Cuma next step adalah untuk kita permudahkan. Okay, bagi dia cantik sikit. So kalau awak tengok dekat sini yang mana yang kita boleh permudahkan. Okay, so this one is sec 3 over 2. Salin balik sec 3 over 2. Tambah dengan this one tak ada apa-apa. Salin balik 1 over 2 x minus pi over 3. Okay, this one awak boleh cari nilai.
Set 3/2 bahagi dengan 2, awak akan dapat positif, negatif, negatif. Awak akan dapat set 3/4. Okay. X minus pi over 3 kuasa 2. This one, negative 1/2 bahagi dengan 6. So, positif dengan negatif, awak akan dapat negatif. 1/2 bahagi dengan 6, awak akan dapat 1/12. So, 1/12 X minus pi over 3 kuasa 3. Okay. Tambah this one, set 3/2 bahagi dengan 24, awak akan ada set 3/48. Okay. X minus pi over 3 kuasa 4. So inilah dia Taylor series expansion untuk sin X pada X minus pi over 3. Okay, so ini cara macam mana kita nak buat Taylor series expansion. So kita tengok satu lagi contoh untuk Taylor series expansion. Okay, so if just now we see how we do Taylor series expansion at xk, di mana kalau kita mencari Taylor series expansion at point x minus a, formulanya adalah fx equal to f a tambah f prime a x tambah f double prime a bahagi 2 factorial x minus a kuasa 2 tambah f triple prime a bahagi dengan 3 factorial x minus a kuasa 3 tambah dot. Okay. Kalau kita ada point x plus a, instead of minus kita ada plus a, okay, dia akan bagi awak expansion f x plus a sama dengan f a tambah f prime a x. Instead of awak ada x minus a, awak hanya ada x sahaja. Tambah f double prime a bahagi 2 factorial x square tambah f triple prime a bahagi dengan 3 factorial x cube plus dengan dot. So ini adalah Taylor series expansion pula bila kita ada at point x plus a. Tadi x minus a. So bila x minus a, dekat sini pun minus a juga. Tapi kalau dia pada point x plus a, dekat sini x sahaja. Sini x minus a square, dekat sini x square sahaja. Sini x minus a cube, dekat sini x cube sahaja. Okay, so itu untuk point x plus a, yang tadi untuk point x minus a. So kita tengok contoh. Okay. Use Taylor series expansion up to x to the power of 3. Okay. Use Taylor series expansion up to x to the power of 3 for function fx sama dengan ln x at x plus 1. So kalau awak tengok kat sini, x plus 1. Okay, so x plus a. A kita sama dengan 1. Fx kita sama dengan ln x. So bila x plus a, kita kena guna this expansion. Dia tak ada x minus a, dia ada x sahaja dekat sini. Okay, tapi kaedahnya masih sama. Awak masih kena cari fa, awak masih kena cari f prime, masih kena cari f double prime, masih kena cari f triple prime. Cuma dekat x2 sahaja berbeza. Okay, sekarang dia suruh kita cari up to x to the power of 3. Maksudnya sampai sini je lah. Okay, sampai sini kita boleh berhenti. So kita mulakan. Okay, sekarang kita ada fx kita adalah ln x. So kalau kita nak cari fa, a kita sama dengan 1. So nak cari f1, gantikan x dengan 1. So awak akan dapat ln 1. So ln 1 tekan kalkulator, awak akan dapat kosong. Okay. Next, kita nak cari f prime. So f prime x sama dengan differentiate ln dapat apa kelas? Differentiate ln. Anyone? Ingat tak? 1 over x. 1 over x. Okay, so differentiate ln, kita akan dapat 1 over x. Okay, so f prime x sama dengan 1 over x. So kita nak cari f prime 1. So gantikan saja x dengan 1, awak akan dapat 1 over 1. So 1 over 1 is equal to 1. Alright.
So next kita nak cari f double prime x. So macam saya cakap tadi, whenever kita nak differentiate x ni kena duduk dekat atas. Kalau duduk kat bawah dia susah nak differentiate. So kita bawa dia naik atas. So bila kita bawa dia naik atas, dia akan jadi x to the power of negative 1. So dekat sini baru kita differentiate. Okay, so differentiate x to the power of negative 1. Negative 1 darab dengan 1 ada kat depan ni. So awak akan dapat negative 1 x kuasa tolak 1. So awak akan dapat negative 2. Okay, then awak bawa balik dia turun bawah, awak akan dapat negative 1 over x to the power of 2. So ini adalah kita punya f double prime. So kita nak cari f double prime a. So a kita 1. So kita akan dapat negative 1 bahagi dengan x kita 1 kuasa 2. So negative 1 bahagi dengan 1 sama dengan negative 1. So yang ini kita dah ada. Kita dah ada f prime, kita dah ada f double prime. The last one kita kena cari f triple prime. Sebab soalan minta sampai kuasa 3 sahaja. Sampai sini sahaja. Okay. So nak cari f triple prime, kita kena differentiate this one. So negatif 2 darab dengan negatif 1, awak akan dapat positif 2. X kuasa dengan negatif 3. Negatif 2 tolak 1 sama dengan negatif 3. Okay. So from here kita boleh dapat 2 bahagi dengan x kuasa 3. Okay, buat balik turun bawah. So untuk kita cari f triple prime 1, okay, gantikan x dengan 1. So akan dapat 2 bahagi 1 kuasa 3. So 1 kuasa 3 1, 2 bahagi 1 2. So kita dah siap. Okay, so bila kita dah cari semua, next kita hanya perlu masukkan saja dalam formula ni. Okay, dan masukkan saja dalam formula satu-satu. Okay, so kita akan dapat kita punya fx plus a. Sekarang kita dapat fx plus a sebab kita nak cari pada x tambah 1, x tambah a. So kita akan dapat fx plus a sama dengan fa. So fa kita tadi kosong. Kosong tambah dengan f prime a x. So f prime a kita 1. So 1 darab dengan x tambah dengan f double prime a bahagi 2 factorial. So f double prime a tadi negatif 1 bahagi 2 x kuasa 2. Okay, x kuasa 2. Tambah dengan f triple prime a bahagi 3 factorial. So f triple prime a adalah 2 bahagi 3 factorial. 3 factorial adalah 6. X kuasa 3. Okay, so kat sini dah siap. Next adalah proses untuk kita simplify. So kita akan ada kosong tambah dengan 1 darab x. X kosong tak payah tulis lah. Okay. So 1 darab x, x positif, negatif, negatif 1/2 x kuasa 2 plus this one boleh kecilkan 1/3 x kuasa 3. So inilah dia Taylor series expansion untuk function ln x pada x tambah 1. Okay. So Taylor series expansion ada 2 yang kita tengok tadi. Okay. Taylor series expansion ada 2 yang kita tengok tadi. Yang pertama adalah pada x minus a. So bila dia pada x minus a, dia punya expansion fx adalah fa tambah f prime a x minus a tambah f double prime a bahagi 2 factorial x minus a kuasa 2 tambah f triple prime a bahagi 3 factorial x minus a kuasa 3 tambah dot-dot ni awak boleh teruskan. Ini kalau x minus a. Kalau kita ada x plus a, expansion dia akan jadi fx plus a sama dengan fa tambah f prime a x. Dia tak ada x minus a. Okay. Tambah f double prime a bahagi 2 factorial x square tambah f triple prime a bahagi dengan 3 factorial x cube tambah dot-dot-dot. Okay. So ini adalah perbezaan untuk Taylor series expansion jika kita membuatnya pada x minus a atau pada x plus a. Okay. So this one is the first expansion yang kita belajar. Next adalah
Maclaurin series expansion. Okay. So apa beza Maclaurin series expansion dengan Taylor series expansion? Bezanya sedikit sahaja, iaitu Maclaurin series expansion kita gunakan bila nilai A kita sama dengan kosong. Okay. Bila nilai A kita sama dengan kosong, dekat sini kita ada A ada nilai. A kita ada nilai. So kita guna Taylor series expansion. Tapi bila nilai A sama dengan kosong, kita panggil expansion itu sebagai Maclaurin series expansion. Di mana Maclaurin series expansion ni sebenarnya dia datang daripada Taylor series expansion, tapi nilai A adalah kosong. So bila kita gantikan nilai A ni sama dengan kosong, awak akan dapat fx sama dengan f kosong tambah dengan f prime kosong darab x tambah dengan f double prime kosong bahagi 2 faktorial x square tambah dengan f triple prime kosong bahagi dengan 3 faktorial x cube. So ini adalah formula Maclaurin series expansion. Bezanya dengan Taylor series expansion cuma nilai A dia sama dengan kosong. Nilai A dia sama dengan kosong. Okay. So apa beza Taylor series expansion dengan Maclaurin series expansion? Taylor series expansion kita gunakan bila kita ada nilai A, tetapi Maclaurin series expansion kita gunakan bila nilai A kita sama dengan kosong. Okay, dan tapi selalunya dia akan beritahu awak, okay, use Maclaurin expansion untuk estimate value of apa-apa-apa. Okay, so ini cuma pengetahuan apa perbezaan antara Taylor series dengan Maclaurin series. Maclaurin series nilai A dia kosong. So kita guna this expansion yang sebenarnya datang daripada Taylor series expansion. Okay, so kita guna expansion ini untuk kita cari Maclaurin series expansion. So kita tengok contoh. Okay, so katakanlah ini exercise yang saya bagi dalam GC dalam Google Classroom. So ini adalah exercise untuk Maclaurin series. So katakanlah soalan minta find the first 3 non-zero term. Cari 3 term yang bukan kosong of Maclaurin series. So bila dicakap je Maclaurin series, awak terus tahu yang nilai A sama dengan kosong. Okay, untuk function ln 1 plus x. Hence, estimate ln 1 plus 2x integration from -1 to 1. So ini kita biar dulu. Kita cari dulu Maclaurin series expansion untuk ln 1 plus x. Okay. So tadi kita dah tengok Maclaurin series expansion adalah fx sama dengan f0 sebab A kita 0 tambah dengan f prime 0 x tambah dengan f double prime 0 x square bahagi 2 faktorial tambah dengan f triple prime 0 bahagi dengan 3 faktorial x cube tambah dengan dot dot dot. Ini adalah Maclaurin series. Okay. So bila kita nak cari Maclaurin series, yang penting adalah f0, f prime 0, f double prime 0 dan f triple prime 0. Caranya masih sama. Okay. So yang pertama, kita punya function fx sama dengan ln 1 plus x. So kalau kita nak f0, kita cuma perlu gantikan x ni dengan kosong. So kita ada ln 1 plus 0. So ln 1 plus 0, 1 plus 0 is 1. So kita ada ln 1. So ln 1 kalau awak tekan kalkulator, jawapannya kosong. Okay. So dia nak 3 term yang bukan kosong. So ini kosong, tak kira lah. Kita kena next, kita kena teruskan. So nak teruskan, sekarang kita kena cari f prime x. So nak cari f prime x, awak kena differentiate ln 1 plus x. Kalau tadi awak differentiate ln x, awak dapat 1 over x. So sekarang kalau awak differentiate ln 1 plus x, awak akan dapat apa kelas? 1 over 1 plus x. 1 over 1 plus x. Thank you. Okay, so awak differentiate ln 1 plus x, awak akan dapat 1 over 1 plus x.
So ini adalah f prime x. So now kita nak kena cari adalah f prime 0. So f prime 0 maksudnya gantikan nilai x ni dengan kosong. So akan dapat 1 over 1 plus 0. So 1 plus 0 is 1, 1 over 1 is 1. Okay. So ini non-zero term yang pertama. So next, kita nak 3. So next, kita move lagi. So kita kena cari f double prime x. Okay. So f double prime, awak kena differentiate yang atas ni. So awak ingat saya cakap tadi, kita nak differentiate x tak boleh duduk bawah, kita kena bawa dia naik atas. Okay. So untuk kita bawa naik atas, yang ini dia akan jadi 1 plus x kuasa negatif 1. Okay. So barulah kita boleh differentiate. So nak differentiate 1 plus x kuasa negatif 1. Negatif 1 ni awak darab dengan 1 kat depan ni. So awak ada negatif 1. 1 plus x kuasa ni tolak 1. So awak ada negatif 2. Nak bagi mudah nampak, kita turunkan balik. So kita ada negatif 1 dekat atas. Kat bawah kita ada 1 tambah x kuasa. So sekarang yang kita nak cari adalah f prime. So f double prime 0 adalah gantikan nilai x ni dengan kosong. So ada negatif, bahagi dengan 1 tambah kosong kuasa 2. So 1 tambah kosong 1, 1 kuasa 2 1, negatif 1 bahagi 1 awak dapat negatif 1. So non-zero term yang kedua. Kita nak 3, so kita move lagi sekali. Okay, so kita cari pula sekarang f triple prime x. Okay, nak cari f triple prime x, kita differentiate. So negatif 2 darab dengan negatif 1 kat sini. Awak dapat positif 2. 1 tambah x, kuasa tolak 1 jadi negatif 3. Nak bagi senang nampak, turunkan balik. So kat atas kita ada 2, kat bawah kita ada 1 tambah x kuasa 3. Okay, sekarang yang kita nak cari adalah f triple prime kosong. So f triple prime kosong, awak kena gantikan nilai x ni dengan kosong. So awak ada 2 bahagi dengan 1 tambah kosong kuasa 3. So 1 tambah kosong 1, 1 kuasa 3 1, 2 bahagi 1 2. So now you have the first non-zero term, second non-zero term and third non-zero term. So kita boleh berhenti. Okay. So apa yang kita kena buat next adalah masukkan sahaja ke dalam formula ini. So kita ada McLaurin series fx ataupun function kita adalah ln 1 plus x. Okay, ln 1 plus x. So dia punya expansion adalah f0. So f0 kita tadi adalah kosong. Tambah f prime 0. So f prime 0 kita adalah 1. Darab dengan x. Tambah f double prime 0. So f double prime 0 kita tadi adalah negatif 1. So negatif 1 bahagi dengan 2 faktorial. 2 faktorial adalah 2. X kuasa 2 tambah f triple prime 0. So f triple prime 0 adalah 2. Bahagi dengan 3 faktorial. 3 faktorial adalah 6. X kuasa 3. So dekat sini kita dah siap dah. Cuma kita nak simplify je. Okay, so kosong tak payah letak. 1 darab x, x. Positif, negatif, negatif. X square over 2 plus. Ini boleh kecilkan. Okay, so you have 1 over 3 x cube. Atau boleh tulis dia sebagai x cube over 3. Okay, so ini adalah McLaurin series expansion untuk function ln 1 plus x. Okay, soalan minta next untuk awak estimate value integration ln 1 plus 2x. Dah kenapa dia suruh kita integrate 1 plus, dah kenapa dia suruh kita integrate ln 1 plus 2x daripada negatif 1 ke 1? Okay, sedangkan tadi kita cari expansion ln 1 plus x. Awak tak boleh integrate ln. Integrate ln kena guna substitution method. Sangat complicated. So macam mana kita nak integrate ln? Kita kena gantikan ln 1 plus 2x ni dengan expansion dia supaya lebih mudah. Tapi tadi kita tak cari expansion ln 1 plus 2x. Kita cari expansion ln 1 plus x. Okay, adakah kita perlu ulang balik method kita ataupun cara kita cari satu ke atas ni? Okay.
tak perlu. Okay, yang awak kena buat adalah awak kena tengok apa perkaitan antara ln 1 plus 2x dengan ln 1 plus x yang kita cari tadi. Sebab tadi kita dah dapat dah ni expansion dia. So macam mana kalau kita nak guna expansion yang sama untuk ln 1 plus 2x, apa yang kita kena ubah? Awak kena tengok dekat mana perbezaan kedua-dua function ni. Okay, so kalau awak tengok perbezaan dia dekat sini je. Dekat sini nilainya x, dekat sini nilainya 2x. So bila nilainya adalah x, ini expansion dia. Bila nilai dekat sini 2x, apa yang kita nak kena buat? Ada siapa-siapa tak dapat idea? Kalau kita nak guna expansion yang sama, apa yang kita nak kena buat kalau kita nak ln 1 plus 2x? Letak 2 depan x. Itu jawapan ke? Letak 2 depan x. Okay. Hampir betul. Apa yang awak kena buat adalah awak kena gantikan semua x yang awak ada dekat sini dengan 2x. Okay. So awak gantikan semua x yang awak ada dekat sini dengan 2x. Awak akan dapat 2x. 2x kuasa 2 bahagi 2 tambah 2x kuasa 3 bahagi 2. Ini adalah expansion untuk ln 1 plus 2x. Tak perlu kita buat balik semula. Okay. So sekarang bila dia suruh kita integrate ln 1 plus 2x, awak boleh integrate expansion dia. So expansion dia adalah this one. Okay, iaitu 2x tolak. Okay, 2 kuasa 2, 4. X kuasa 2 bahagi 2. 2 kuasa 3, 8. X kuasa 3 bahagi 3. So kita boleh integrate this one. Instead of kita nak integrate ln susah, kena guna substitution method. Kita boleh integrate dia punya expansion, di mana kalau awak tengok awak integrate expansion dia lebih mudah. Okay, kita integrate satu-satu. Okay, integrate 2x dapat apa kelas? X square 2x square Over 2. bahagi 2. Okay, 2x square bahagi 2. Tolak 4x kuasa 3 bahagi 3. Okay, ataupun yang ini awak boleh simplify. 4 bahagi 2 ada 2 kat sini. Okay, so awak boleh simplify dulu sebelum awak integrate. So integrate 2x square, awak akan dapat 2x kuasa 3 bahagi 3 tambah 8 per 3. Okay, integrate x kuasa 3, x kuasa 4 per 4. Okay, dekat luar kita ada value 1, negatif 1. So kita dah siap dah integration. Instead of kita nak integrate ln yang susah ni, kita integrate function yang lebih mudah. Okay, so kita permudahkan this one. So kita ada x square tolak 2 per 3 x cube. So ini dengan ini pun boleh permudahkan. So awak ada tambah 2 per 3 x kuasa 4. Dekat luar ada 1, negatif 1. So apa yang kita kena buat? Masukkan nilai. Mula-mula kita masukkan nilai x sama dengan 1. So awak akan dapat 1 kuasa 2 tolak 2 per 3 darab 1 kuasa 3 tambah 2 per 3 darab 1 kuasa 4. Okay, tolak dengan masukkan pula negatif 1 ke dalam ni. So negatif 1 kuasa 2 tolak 2 per 3 negatif 1 kuasa 3 tambah 2 per 3 negatif 1 kuasa 4. Okay, so awak akan dapat jawapan dia kalau awak kira negatif 4 per 3. Okay, so ini adalah salah satu function ataupun salah satu reason kenapa kita belajar expansion. Sebab kalau awak ingat dulu awak belajar integration, saya tak ingat awak belajar dalam subjek mana. Ln kita tak boleh integrate. Ln ni kita nak integrate kena guna substitution method. Nak guna substitution method awak kena pilih mana satu nak jadi U, mana satu nak jadi DV, kena guna formula dia. Okay, tapi kita ada another method macam mana kita nak integrate sesuatu function yang macam ni dalam bentuk yang lebih mudah adalah dengan menggunakan dia punya expansion. Okay, dia punya expansion. So bila dia punya expansion kita ada X dalam kuasa yang lebih rendah. So it's easy for us untuk integrate. Alright. So kita pergi soalan nombor 2. Okay, kelas.
obtain the MAT-Lorentz series. So bila dia cakap pasal MAT-Lorentz series, kita terus tahu yang nilai A adalah sama dengan kosong. Okay, so obtain the MAT-Lorentz series for fx sama dengan eksponen negatif x up to the term x kuasa 3. Sini dia beritahu sampai x kuasa 3 je. Hence, finds the MAT-Lorentz series for gx sama dengan 2 eksponen negatif 4x. So kita biar dulu. Kita cari dulu expansion untuk fx sama dengan eksponen negatif x sampai term x kuasa 3. Okay. So, untuk MAT-Lorentz series, kita punya expansion adalah fx sama dengan f kosong tambah f prime kosong x tambah f double prime kosong bahagi 2 factorial x square tambah f triple prime kosong bahagi 3 factorial x cube. So dia suruh berhenti sampai x cube. So kita berhenti kat sini. Okay. So the important thing yang awak kena cari adalah f kosong, f prime kosong, f double prime kosong dan f triple prime kosong. Okay. So kita punya function adalah fx sama dengan eksponen negatif x. Okay. So sekarang kita nak cari f kosong. So f kosong gantikan x dengan kosong, awak akan dapat eksponen negatif kosong. So negatif kosong adalah kosong, eksponen kosong adalah 1. Okay, apa-apa nombor, apa-apa nilai, apa-apa function, kalau kuasa dia kosong, jawapannya sama dengan 1. Alright. Next, kita dah ada f kosong, kita nak cari f prime kosong pula. So nak cari f prime kosong, kita kena differentiate fx. Untuk cari f prime x dulu, so kita nak kena differentiate eksponen. Okay, so nak differentiate eksponen ada 2 sahaja step. Yang ini adalah revision sikit. Contoh kalau awak ada fx sama dengan 4 eksponen 2x, macam mana awak nak differentiate eksponen? Okay, so kena ingat untuk differentiate eksponen kita hanya ada 2 sahaja step. Step yang pertama, copy. Copy balik. Apa yang ada kat sini awak copy balik. 4 eksponen 2x. Step pertama. Step yang kedua, darab dengan differentiate kuasa dia. So differentiate 2x awak akan dapat 2. So 4 darab dengan 2 sama dengan 8 eksponen 2x. So ini cara differentiate eksponen. Saya ulang balik semula. Okay. Kalau kita ada fx sama dengan 1/3 eksponen 4x. Contoh. Macam mana kita nak differentiate? Okay, so nak differentiate eksponen. Ada 2 sahaja step. Step pertama, copy. Copy semua sekali. 1/3 eksponen 4x. Step yang kedua, darab dengan differentiate kuasa dia. So differentiate 4x, awak akan dapat 4. Okay, so sekarang 4 darab dengan 1/3, awak akan dapat 4/3 eksponen 4x. So ini cara differentiate eksponen. Alright. So now kita ada function kita eksponen negatif x. So kita nak differentiate eksponen negatif x. So step yang pertama copy. So eksponen negatif x. Step yang kedua darab dengan differentiate kuasa. So differentiate negatif x, awak dapat negatif 1. So awak dapatlah functionnya adalah negatif eksponen negatif x. Okay. So sekarang kita nak f prime kosong. Kita nak f prime kosong. Maksudnya x ni kena ganti dengan kosong. So negatif, eksponen negatif kosong. So eksponen kosong adalah 1, order negatif kat depan, therefore you have negative 1. Okay. Next, kita nak cari f double prime. So maksudnya kita kena differentiate. Okay, kita kena differentiate f prime. So differentiate f prime, awak akan dapat f double prime x. So differentiate this one. The first step is salin balik. Negatif eksponen negatif x darab dengan differentiate negatif x negatif 1. So negatif dengan negatif positif. So you have eksponen negatif x here. Okay. So f double prime kosong sama dengan eksponen negatif kosong sama dengan 1. Okay. Next, f triple prime 0. Okay, so kita ada f triple prime x
Okay, so differentiate this one, salin balik eksponen negative x, darab dengan differentiate kuasa negative 1. So you have negative eksponen negative x. Okay, so f triple prime kosong sama dengan negative eksponen negative kosong. So dapat negative 1. So selesai. Kita dah ada semua. Okay. So now kita hanya perlu masukkan saja dalam expansion ini. Kita sekarang ni tengah expand function eksponen negative x. So dia punya expansion adalah f kosong. So f kosong kita adalah 1 tambah f prime kosong. So f prime kosong kita adalah negative 1 darab dengan x tambah f double prime kosong. So f double prime kosong kita adalah 1 bahagi dengan 2 faktorial 2 x kuasa 2 tambah f triple prime kosong. So f triple prime kosong kita adalah negatif 1. Okay, bahagi dengan 3 faktorial. 3 faktorial adalah 6 x kuasa 3. So kat sini awak dah expand dah pun sebenarnya. Cuma sekarang kita cuma nak simplify. So dekat sini awak akan dapat 1 positif, negatif x tambah yang ni kita boleh sekalikan x square over 2. Okay. Positif, negatif x cube over 6. So inilah dia expansion untuk eksponen negatif x dengan menggunakan Maclaurin series. Next, soalan suruh awak cari series untuk 2 eksponen negatif 4x pula. Okay, suruh kita cari pula expansion untuk 2 eksponen negatif 4x. Tadi kita dah cari eksponen negatif x. Adakah nak cari 2 eksponen negatif 4x ni? Kita nak kena ulang balik semua proses ni? Tak perlu. Okay. Kita cuma kena tengok apa perbezaan di antara function yang pertama dengan function yang kedua. Okay, perbezaan yang pertama yang awak nampak dekat depan ni ada 2. Dekat sini tak ada 2. So, nak dapat expansion dia kita kena tambah 2 kat depan kurungan. Okay. Sekarang kita ada expansion eksponen negatif x. Kita nak expansion eksponen negatif 4x. Beza dia dekat sini je. Kat sini x, dekat sini 4x. So kalau kita nak guna expansion ni, apa yang kita kena buat? Gantikan x with 4x. Gantikan x dengan 4x sebab bila dekat sini x, dekat sini pun x. So bila dekat sini 4x, kita gantikan semua x yang kita ada ni dengan 4x. So kita akan jadi 1x ganti x tambah 4x kuasa 2 tolak 4x kuasa 3 bahagi 6. Okay. So akan dapat 2 kat luar ni biar je dulu. 1 tolak 4x. So 4 kuasa 2 8. X kuasa 2. Okay. Tolak 4 kuasa 3. 4 kali 4, 16 kali 4, 64. 64 kecilkan dengan 6. Awak akan dapat 32 per dengan 3 X kuasa 3. Okay. Betul ke? 4 kali 4, 16. 16 kali 4, 64. So 64 dengan 6, kita bahagi 2 dapat 32. Ni bahagi 2 dapat 3. So 3 per 2 per 3. Okay. So now awak boleh tinggalkan, sama ada awak nak tinggalkan dalam bentuk macam ni atau awak nak expand, darabkan 2 ke dalam. Okay. So 2 darab dengan 1, awak dapat 2. 2 darab negatif 4x, awak dapat negatif 8x. 2 darab dengan 8x square, awak dapat 16x square. 2 darab dengan negatif 32 over 3, awak dapat negatif 64 over 3 x kuasa 3. So inilah dia expansion untuk this function. Tak perlu pun kita ulang benda yang sama, kita cuma perlu cari, kita perlu guna sahaja expansion yang kita dapat tadi. Cuma awak kena tengok apa perbezaan antara function yang ini dengan function yang ini. Alright. So ini adalah contoh untuk menggunakan Maclaurin series. Kita tengok yang soalan ketiga pula. Alright.
So, soalan yang ketiga, dia minta kita obtain the first four term. Okay, first four term. So, tadi kita buat Maclaurin series expansion. Okay. So, Maclaurin series expansion adalah Fx sama dengan F tambah dengan F prime kosong X tambah dengan F double prime kosong bahagi 2 factorial X square tambah dengan F triple prime kosong bahagi dengan 3 factorial X cube tambah dengan dot dot dot. Okay. Dia suruh kita cari sampai first four term. So tengok sampai mana? 1, 2, 3, 4. Mesti ada nak 4 je. Alright. So sekarang adalah X tambah 1 kuasa 1 per. Awak boleh pilih sama ada awak nak buat cara yang kita buat tadi. Kita buat satu-satu. Okay. Differentiate, masukkan nilai semua. Ataupun awak boleh directly refer kepada table yang saya share dalam slide. Okay, saya ada share slide. Dalam slide tu ada table. So untuk Maclaurin series, kalau kita ada X plus 1 to the power of something, kita boleh guna this expansion. Okay, untuk Maclaurin series, kita boleh guna this expansion. Okay, macam mana awak nak guna this expansion? Kalau awak tengok, bila awak ada 1 plus X plus N, dekat sini expansion dia. So kalau awak ada 1 plus X kuasa 1 per 3, kita X tambah 1 kuasa 1 per 3. X tambah 1 dengan 1 tambah X ni samalah. Okay. So bila kita ada X tambah 1 kuasa 1 per 3, so awak tengok nilai N dia adalah 1 per 3. So macam mana kita nak guna? Kita masukkan je nilai N ni 1 per 3. So kita akan dapat 1 tambah 1 per 3 X 1 per 3 darab 1 per 3 tolak 1 bahagi dengan 2 X kuasa 2 tambah 1 per 3 tolak 1 darab dengan 1 per 3 tolak 2 bahagi dengan 3 factorial X kuasa 3. So inilah dia Maclaurin expansion dia. Tak payah dah guna formula ni. Directly je guna yang ini, gantikan N ini dengan kuasa 1 per 3. Okay, so awak ada dua pilihan. Kalau awak nak guna yang formula ni pun boleh. Kita buat balik macam kita buat tadi. Cari satu-satu. Awak akan dapat jawapan yang sama, tapi kalau awak nak refer kepada table ni pun boleh directly sahaja. Okey, ganti itu dengan berapa kuasa yang kita isi. Sekarang kita ada tu 1 per 1 bahagi dengan 2 factorial. Dapat berapa tu kita negatif. Dia awak akan dapat negatif 1%. Kat sini awak ada negatif 1 per 9 X kuasa 2. 1 per 3 darab dengan 1 per 3 tolak 1 darab dengan 1 per 3 tolak 2 bahagi dengan 3 faktorial, awak akan dapat 5 per 81 X kuasa 3. Okay. So ini adalah expansion untuk X tambah kuasa 1 per 3. Ini adalah Maclaurin series expansion dia. Saya guna table. Kalau awak nak guna yang formula yang ni pun boleh. Tak ada masalah. Sama je cara dia. Alright. So bila awak dah dapat the expansion, next soalan suruh kita estimate value punca kuasa 3 1.02. Okay. So kelas, dia suruh kita estimate value punca kuasa 3 1.02. Okay, so punca kuasa 3 1.02 ni saya boleh tulis dia dalam bentuk kuasa. Dia adalah 1.02 kuasa 1 per 3. Okay, kalau dia punca kuasa 3, kuasa dia adalah 1 per 3. So sebenarnya kita boleh estimate value ini dengan menggunakan expansion yang kita ada tadi. Sebab kalau awak tengok dia sama je term dia. Okay. Cuma untuk kita menggunakan expansion yang kita dah expand tadi, kita perlu cari apa nilai X supaya dalam kurungan ni awak dapat 1.02. So macam mana kita samakan? X tambah 1 sama dengan 1.02.
So X sama dengan bawa yang ni pergi sebelah jadi minus 1.02 minus 1. So X sama dengan 0.02. Maksudnya untuk awak estimate value 1.02 kuasa 1/3 dengan menggunakan expansion ini, awak cuma perlu gantikan semua nilai X ini dengan 0.02. Okay, so awak akan dapat estimate 1.02 kuasa 1/3 sama dengan 1 tambah 1/3 darab 0.02. Gantikan X yang 0.02. Tolak 1/9 darab 0.02 kuasa 2. Kita gantikan yang ni. Tambah 5/81 darab dengan 0.02 darab kuasa 3. Okay, so tekan kalkulator, awak akan dapat nilai dia adalah 1.0066. Ini adalah estimate value. So ini adalah cara macam mana kita nak estimate value sesuatu function dengan menggunakan expansion of the series. Okay, so hari ni kita tengok Taylor series dengan Maclaurin series sahaja. Alright kelas? Boleh Boleh Doktor. Okay, so setiap tahun soalan-soalan ni lebih kurang macam ni je. Okay, so yang pentingnya awak kena tahu macam mana kita nak guna Maclaurin series, macam mana kita nak guna Taylor series, bila masa kita nak guna Maclaurin series walaupun diberitahu kepada awak. Biasanya dia beritahu dia suruh guna Maclaurin series ke Taylor ke binomial. Alright, so itu saja untuk hari ni kelas. Minggu depan insya-Allah kita akan buat sedikit exercise binomial dan juga partial equation. But in the meantime, saya harap awak dapat prepare untuk assessment 3 minggu depan. Saya dah beritahu dalam Telegram. Okay, berserta dengan topik-topik yang masuk. So boleh prepare, boleh tanya saya apa-apa yang awak tak faham. Okay, thank you so much for today. Okay, see you next week. Thank you. Assalamualaikum. Thank you, Doktor. Thank you Doktor. Thank you, Doktor. Thank you. Thank you, Doktor. Thank you. Bye. Thank you, Doktor. Bye, Doktor. Bye.